Okay, kita start awal hari ni. Hello, hi, Assalamualaikum. Salam sejahtera. Nampak juga kita. Hi, Assalamualaikum. Salam sejahtera. Good evening to all that participate in this live session, live bersama sidang redaksi. Komen lah kalau siapa dan tak dengar, boleh komen. Hello everyone. It's a bit checky like that. Checky. Oh, okay. I check first. Alright. Now, is it checky yet? Now it's a bit better than just now. Oh, better than just now. Okay. I Alright. will start today. Assalamualaikum and good evening to all who participate in this live bersama sidang redaksi Majalah Prima. Saya Nabila binti Abdul Nasir, editor dan ketua pengarah Kristal Kreatif, akan mempersembahkan pengenalan dan konsep lah untuk Majalah Prima. So, sekejap ya, saya set up sekejap. Okay. So everyone can see my presentation. Hello. Oh, hold on. Yeah, now I can see it. See, yeah. Alright. The one who participate in the Facebook, you can comment if there's any problem. I will read it there. Okay, so I will start. Saya akan cakap campur-campur rojak bahasa Inggeris bahasa Melayu sebab majalah ni pun ada English dan Malay. Tapi saya cuba untuk equal lah, balance dua-dua lah bahasa. So ini adalah majalah Prima, majalah pertama yang bertemakan science fiction. So saya akan perkenalkan dulu barisan sidang redaksi. Saya sendiri Nabila Abdul Nasir sebagai editor. Syahapi pelukis dan penulis untuk komik bintang. Eli pelukis dan penulis untuk banyak komik actually. Korang akan tengok nantilah slide. Kasbah Studio adalah penulis dan pelukis untuk Bloodbound, dan untuk Wira, Azizi dengan Kok Ya adalah penulis, pelukis dan coloris untuk komik Kinabalu and Puasa. Montring tu sebenarnya nama pena saya sebagai penulis juga dengan Floating Boat lah, pelukis dan penulis untuk Sayogia. So saya akan go to the next slide. So pertama sekali sejarah majalah Prima ni sebenarnya dalam 2-3 bulan lepas lah. Sebab dah tiba-tiba macam PKP and all that kan. So macam like majalah baru banyak keluar lah. Tapi kebanyakan majalah yang keluar ni banyak Nusantara dan banyak stroke yang Malaysian lah. Nusantara Malaysian macam tu. So ada juga yang mangga tapi masih bertemakan Nusantara. So actually pada masa tu saya pun nak buat Nusantara juga, tapi bila dah bincang dengan kawan-kawan cakap, oh Nusantara dah ada lah yang manga punya. Macam apa kata buat sci-fi? Oh okey tak, sci-fi macam genre yang tak genre yang tak ada lagi dekat market di Malaysia ni. So saya try lah buat konsep Prima dalam bentuk science fiction lah. Tapi because we are born in Malaysia, right? So like we still need our own identity, Malaysian identity, Nusantara identity, because this is our culture, our our heritage that we should be proud of lah. So if there in the upcoming submission, if you think you can do science fiction with Nusantara theme, no problem. You can submit to me.
at crystalcreativeenterprise@gmail.com. So okay, I will. And one more thing, tak kira amatur ke pro ke, if you are still beginner or you already pro, you still can send any submission and I will read it lah. So this is the content of the comics. That is TerraCore, written by me and drawn by Ellie. Bintang is from Shah Happy, Bloodbound by Kasbah Studio, Write by Net, Sayogia by Floating Boat, Kinabalu Enforcers by Azizi and Koyao. Luke Skanky and Lawa Elliot is actually just a sub comic only, just like small comic, comic strips and all that. Yeah. So yeah, first I will introduce TerraCore. TerraCore is a science fiction. The genre is more for military, tentera, pengembaraan angkasa lepas, extraterrestrial. No, it's not extraterrestrial. It's just a expedition, space expedition, something like that. They also have action, dramas, and a bit of romantic lah. So it says that, okay, I will tell in Malay. Mengisahkan Asta Celeste, seorang askar Terrafos yang cryogenik dibekukan setelah Terrafos lumpuh akibat serangan alien 250 tahun dahulu. Setelah disedar semula, 250 tahun kemudian, bumi sudah berubah menjadi tanah tandus dan hanya ada 72 jam untuk menyelamatkan diri sebelum bumi musnah. So means saya yang buat, saya yang tulis. Cerita dia more kepada post apokaliptik. Dia berlaku bila macam bumi tu dah musnah, hampir nak musnah because we don't have source and kita macam tamak and then kita banyak exhaust kita punya resources dekat bumi. So jadi bumi tu dia makin lama tak ada resource dan manusia tak boleh hidup dekat planet ni lah, planet bumi ni. So okay, ni just spoiler alert lah. So dia actually kebanyakannya manusia yang macam kaya, yang macam boleh afford untuk pergi kat space lain atau planet lain, dia dah lama dah tinggalkan bumi. Tinggal orang-orang yang miskin dengan askar je lah yang nak protect bumi yang also dinamakan Terra. Terra is I think Greek name for bumi, I don't know. So moving on. So this is a sample of the comics that we produce. Yeah, you can see it's like they have a military, the weapon and all that, and then they have an interaction between the comrades and all the shooting stuff. This is a Neptalian lah. They want to attack the Earth. They want to take resource. They have resource. The Earth have resource, but actually they don't have anymore. So they just retire. So the next one is Bintang. Bintang pelukis dengan penulis adalah Shah Happy. Genre dia adalah drama, cinta, extraterrestrial, misteri, penyiasatan. Okay, so sinopsis dia saya just ringkaskan. Dia more kepada pencarian seorang rakan, which is also person that dia ada crush. Dia tiba-tiba hilang. Nama budak perempuan tu Amalia lah, dia hilang. So watak utama ni try bersama kawan-kawan dia nak cari balik Amalia ni. Tapi as mystery folded, rupanya ada macam benda yang unexpected yang berlaku. Rupanya ada benda yang tak disangka-sangka berlaku. So kalau korang nak tahu lebih lanjut, korang kena belilah komik ni dekat Google Play, Amazon.com ataupun dekat Google Form. Link tu dah ada dekat semua post Crystal Creative, korang boleh scroll lah. Dan saya pun ada boost post untuk pembelian. So korang tengoklah. Yeah. So ni adalah sampel komik. Dia more kepada drama dan romance lah. So Bloodbound adalah by Kasbah Studio. Dia kata synopsis, being born from the wretched womb of the Queen of Darkness, Warna's life is plagued with violence and abuse as the residents of House Erebus are trying to kill him with the absolute tenacity. His only hope is to escape the house of murderous asylum. But can he really escape her mother's tentacles as he himself are born and bound by her blood, the sable blood? So FYI, for your information, ini adalah satu universe dengan satu lagi komik Kasbah Studio di webcomic iaitu Bakat. So korang boleh check it out lah dekat webcomic juga. So dia adalah dalam satu universe lah. So you should check it out and juga tolong ajar. Like, kalau korang nak tahu lebih lanjut pasal cerita ni, korang kena beli lah. Okay.
So ni sampel komik dia. Sekejap, hello. Ya. Oh gelap sekejap lagi akak set lagi. Hmm. Okay, tadi ada call, screen gelap sorry. Okay, so anyway you can, I will put up the slideshow in the post also if you want to see my presentation. Maybe I will do a more proper, maybe keep ke apa tu kan. Terus ni first time jugalah buat live dekat Facebook, so maaf lah kalau ada kelemahan somewhere kan. So sekejap saya akan check dulu dekat Facebook. If there's something wrong. Dah nampak tu. Sedikit sikit ya. Alah, unstable pula internet. Ini pula kan. So komen di sini. Okay, tak apa, saya teruskan saja. Sebab saya tak buat chat box sebab saya tak berapa reti nak buat. So moving on, saya akan teruskan. Okay. Komik, okay, next is komik Wira. Okay, dia berkenaan yang dia kata dia berasal dari hutan kelam, Adiwara Tusuk sama Nicholas David. So saya just glance through cerita dia. Cerita dia more pada like superhero lah, seorang manusia yang lahir di hutan dan dijaga oleh haiwan, tapi dia kembali ke bandar untuk nak mencari identiti asal dia lah. So dia cakap mostly dia macam memperjuangkan keadilan. Dia nak dia tak suka macam manusia ditindas semua tu. So dia rasa dia macam bertanggungjawab lah untuk melindungi manusia daripada ni lah, pembulian, daripada kejahatan. Itulah cerita dia. So ni adalah satu komik dia. Okay, so ni adalah sampel. So kalau korang datang ke kejahatan, okay, so saya teruskan. So ni adalah sampel komik dia. So dia more kepada taktikal dan tentera lah. Okay. Terusnya adalah Sayugia. Lukis dan penulis adalah Floating Boat, genre dunia selari dan drama. So dia kata sinopsis dia, kebelakangan ini Alfie sering mengalami fenomena deja vu. Adelia berpendapat bahawa fenomena ini berkait dengan kewujudan dunia selari. Deja vu terjadi apabila berlakunya perpindahan frekuensi di antara dunia sendiri dengan dunia lain. Berpegangan teori tersebut, Alfie merasakan bahawa ada sesuatu yang tidak kena dengan dirinya dari dunia lain. So
So means dia dalam dunia yang dia ingat dia dalam yang dunia yang sama, dunia yang biasa lah, tapi bila dia ada notice some difference apa semua kan, dia macam apa, bila dia ada rasa dia macam ada sedikit mistik lah. So dia bila dia dah detect perpindahan frekuensi tu, dia rasa macam ada dunia selari dan macam ada macam apa yang tak kena dekat dunia tu berlaku dekat dunia selari. So dia nak tahu apa yang sebenarnya terjadi lah dekat dunia dia yang sebenar dan dunia selari. So ni a bit menarik lah cerita dia. So bolehlah beli and check it out lah. So ni adalah komik dia. Dia more kepada drama lah. Drama dan misteri lah. So ni komik Kinabalu Enforcer. Nulis pelukis adalah Azizi. Coloris adalah Kok Yao. Genre aksi, misteri, underground dan sebagainya lah. So saya buat kesimpulan, cerita ni adalah mengisahkan ada satu curse dekat Gunung Kinabalu. Satu curse yang telah dikunci, yang telah diseal. Something like they have the ancient cells supposed to contain beings essence. Seal tu dia dah broken. So bertempiaran lah semua manusia tiba-tiba dia menjadi macam raksasa lah. So the Z-City is then built in Borneo Island to accommodate all beings while allowing some of them to live outside of the city. One of the city's overseers, Zachary Clarius, formed the School of Dangerous Beings called Kinabalu Enforcer. So dia mengumpulkan, bila dia dah broken loose tadi kan, so dia terpaksa ada seorang overseer ni nama Zachary Clarius, dia mencari being-being yang berkuasa ni lah untuk dijadikan satu tim nama Kinabalu Enforcer untuk mengumpulkan semua informasi lah untuk menamatkan curse yang berlaku dekat Z-City ni. Tapi rupa-rupanya dia ingat dia manusia, tapi rupa-rupanya dia pun monster juga. So menarik lah. So kena check it out lah cerita ni. So ni adalah sampel komik dia. This is what I think that is a Malaysian identity lah. So if you have something like this, you can submit to me. So this is just komik selangan. Ni ditulis adalah saya, pelukisnya adalah Ellie lah. So saya buat komik dua muka yang berkisahkan tentang masalah, mostly saya akan menegur more kepada masalah orang nak fame cepat. Orang akan sanggup buat apa saja untuk fame. Tapi dalam cerita ni, fame tu akan membunuh dia. Terlalu famous sangat akan membunuh dia sampai memang dia mati betul-betul. Macam tu. So ni cerita ni macam irony lah, the irony of people's day lah kan. So next, ini adalah komik selingan je lah, komik lawak. Dia just macam menceritakan dua alien yang nak jajah bumi tapi last dia kena game dengan penduduk bumi sendiri. So itulah cerita dia. Dia akan, ni hanyalah adalah satu selingan 2 pages yang buat macam nak menghiburkan anda semua lah. So disebabkan saya dapat feedback daripada pembaca-pembaca dan diorang kata dia kena banyakkan artikel. So for next issues will be saya akan interview our own barisan pelukis untuk diinterview untuk buat artikel lah. Dan lepas tu saya akan buat juga artis antarabangsa, artis lokal yang telah menempa nama di antarabangsa. I try my best lah interview. Bakat lokal adalah macam orang yang baru nak naik lah, baru nak naik dalam industri kita ni. Gaming station, kalau ada siapa-siapa yang pandai buat artikel untuk gaming, orang boleh boleh submit artikel lah kat kami semua. Ataupun korang ada macam hobi macam Gundam ke, pandai jahit ke apa tu, korang boleh submit dekat Hobby Craft, boleh send artikel, saya akan sediakan iklan dia kemudian. Lepas tu ada satu lagi ruangan yang menarik, nama dia Theory Factor. Siapa yang suka konspirasi korang boleh submit. Saya memang suka konspirasi.
teori konspirasi, segitiga bermuda ke apa ke, Dajjal ke apa, korang hantam je, just hantam. And saya akan bagi satu ruang one shot komik lah, komik eksklusif untuk siapa yang berminat untuk masuk majalah ni lah. So actually because saya ni pun dah kira laju sangat, disebabkan ada beberapa orang di sini yang saya yang ada di sini, hopefully diorang masih ada. Okay. Hello Isaac. Hello. Hello. Hello, hi. Boleh, can you explain a bit about Kinabalu Enforcer? Tadi saya just explain dari segi pemikiran saya lah, saya punya pemahaman. So can you explain a little bit about, yeah, present to the audience? Okay. So explain dalam bahasa Melayu ke atau bahasa English? Whatever comfortable. Bahasa Inggeris pun boleh, bahasa Melayu pun boleh. Okay, saya mungkin akan explain campur-campur lah. Okay, alright. Okay, sebenarnya Kinabalu Enforcer ini story ini based on saya punya childhood lah. Karena dulu masa kecil saya suka cerita seram macam tu kan. Okay, and then masa tu saya juga macam at first saya dengar tentang Gunung Kinabalu, and then dia punya legenda juga quite interesting for me. And then saya pun fikir kenapa instead of making it a good place, saya boleh jadikan dia macam satu tempat untuk seal semua benda jahat kat dalam. I see. Yeah. Is it true? Yeah. The myth, is it true? Okay, actually there's Gunung Kinabalu, apa yang saya tahu dia ada 3 myth. Dia ada 3 myth kat sana tu. Okay. Dia 3 myth. Tapi saya cuma macam ambil sikit and then campur macam tu lah. Alright. Okay. And then macam after that ZCity is built in Borneo Isles to accommodate all beings. Okay. Ini saya akan jadikan macam try to imagine satu negara, satu pulau dijadikan macam satu penjara untuk semua raksasa macam tu. Karena mungkin mereka akan fikir raksasa yang bahaya macam ni, kita tidak boleh letak mereka sama penjara dengan manusia biasa. Kami akan send mereka pergi satu tempat yang mereka tidak akan keluar. Jadi mereka tinggal kat macam Pulau Borneo macam tu. But of course, city overseer, nama dia macam cantik lah, tapi sebenarnya more like prison warden. So actually you are the writer of this Kinabalu Enforcer. Yes, I'm the writer. Yes, I'm the writer. I'm so sorry. I thought you just colorist because you put their color. So I don't know. No. Sorry. Because colorist is actually my friend. I'm the artist and the writer actually. But then why nama Azizi? Azizi because siapa? That's actually my name, my nama kampung actually. Oh yeah, because back then I used to live because my hometown is at my mother is from Sabah actually, so I live at the village with my mother before, and then they call me by that name, so I say why not. Macam tu. Dia jadi macam 2 orang pula. Tak apa. Okay. So itu adalah pengenalan lah kepada Kinabalu Enforcer lah. So everything you macam mana you just cerita you punya proses of apa, macam mana you lukis komik ni kan, daripada thumbnail ke inking ke apa semua. Because banyak audience kita ni macam nak belajar lah juga macam mana teknik yang cepat ataupun teknik yang terbaik untuk menghasilkan komik. Okay, actually bagi saya lah teknik yang paling cepat ialah kamu fikir story yang short dulu, and then kamu terus guna pencil and paper, kamu sketch dulu. Kita kisah apa, kamu sketch dulu. Karena saya pasti yang first timer tidak akan buat dengan betul. Karena bagi saya juga buat banyak kesilapan. Saya satu panel lah, satu page punya panel saya mungkin akan tukar 2-3 kali sebelum final sketch atau final inking. Karena sekarang kalau saya tengok balik saya punya paling initial sketch lah, saya punya original story dengan apa yang saya submit
macam dia Ah. sangat berbeza besar. Oh, I see, I see. Kerana macam untuk initial sketch, saya punya initial story ialah actually is one shot lah. Kerana saya punya story dia akan ending macam looping saja, asyik looping, and then audience pun tidak tahu kenapa akan jadi macam tu. Tapi saya rasa kerana saya macam rasa ada sedikit potensi untuk story ini teruskan, jadi saya pun teruskan saja. Juga selain daripada itu saya macam apa patut saya cakap ni? Karena saya selalu ada sembang dengan mak saya, dia juga macam ada bagi tahu saya dulu saya asyik tanya apa nama raksasa ini macam makhluk gaib lah, makhluk gaib kampung tu lah. That's why saya macam rasa okey, saya teruskan story ini saja, saya tidak kisah. Saya Teruskan saja. Ada ke kemungkinan Kinabalu Enforcer ni akan ada season 2 ke? Just tanya je lah. Actually dia punya story saya sudah fikir habis sudah. Saya sudah tulis habis dia punya story. Cuma perlu work on it saja karena by right now at the moment we speak, dia punya episode 3 juga hampir mau habis sudah lah. Nice. Karena dia story saya rasa boleh tidak perlu sangat panjang, boleh short saja. Walaupun saya rasa the readers might feel rasa macam masih boleh panjang sikit, tapi bagi saya rasa buat macam tu saja sudah cukup. Kalau cakap mau season 2 akan ada. Season 2 akan ada. So pembaca semua please start sokonglah majalah Prima ni, so akan ada season 2. Nice. Saya pun teringin nak dapatkan season 2 sebab saya memang suka lukisan. Saya memang suka lukisan ni, saya memang suka cerita ni. So saya memang juga hoping lah ada season 2. Terima kasih banyak Azad ya. Azad, Azizi dan Kok Yau. Alright. Okay, satu lagi tetamu jemputan kita, Ellie. Saya dah ask untuk unmute tadi. Hai Ellie. Ya, hai. Hai, inilah Ellie. Pelukis terako, looks, thank you dan juga lawak alien. So boleh perkenalkan diri dulu? Ya. Okey, saya hanya artis amatur kan. Saya pun dalam proses belajar sama macam kawan-kawan yang lain kan. Jadi sama-samalah kita strive. Pada permulaan ni banyak dugaan dan cabaran kan, tapi kita kena teruskan. Ya, betul. Okay. Itu je lah harapan saya dan sama juga untuk kawan-kawan. Tak boleh habis macam tu lagi. Kena ada banyak lagi nak tanya ni. Kejap tanyalah. Tanya Kejap. Saya nak setting kejap. Okey. Ini adalah karya saya dan Eddie, Terako. So, boleh bagi tahu tak proses untuk buat komik ni macam mana? Hello? Proses buat komik ni, bila saya terima thumbnail, saya akan fikirkan angle yang sesuai kan. Dan persembahan yang boleh macam like menyedapkan mata reader dan viewer lah, supaya macam like dia orang boleh faham jalan cerita. Yalah, proses dia memang secara kasar. Daripada thumbnail, then saya akan sketch dulu, then line art, and then colour. Coloring saya boleh buat coloring heavy inking, tapi untuk like macam kan majalah kali ni saya rasa macam like kurang sesuai lah, kita nak buat gaya western kan. So saya buatlah gaya soft coloring macam ni. Jadi kan itu jelas secara ringkas proses penerangan dia kan. Kalau in future kalau ada permintaan untuk macam like grayscale komik pun saya boleh buat, tak ada masalah. Okay, so pembaca semua boleh komen lah dekat bawah, and kalau nak grayscale ke apa, korang boleh komen lah. Tapi for me, saya prefer colour lah of course. Tapi colour more cost lah kan. So next question is macam mana nak dapat idea? Macam mana Ellie dapat idea untuk buat semua character design? Saya tengok macam menarik character design ni.
And macam mana boleh macam like boleh boleh lukis tentang tentera apa semua, senjata semua. Mana dapat inspirasi untuk lukis ni lah, Terraform ni. Sebabkan saya pun ex-military, jadi saya fahamlah sikit konsep-konsep senjataan dan uniform ni. Jadi untuk rekaan watak pula kan, karakter, saya pun macam like menyertai dekat Facebook Digital Artist Group Character Design Challenge kan. Walaupun saya tak sendiri join, saya macam perhatikan juga skill-skill dia orang kan. Jadi sebanyak macam mempengaruhi cara kita melukis, kita design karakter pula lah lepas tu. Macam tu lah. Okay, lepas tu next for me. Sekejap ya. Looks okay. Apalah, yang ni saya akan terangkan lah. So, kita teruskan ke lawak alien. So, macam mana dapat idea untuk dapat buat lawak alien? Idea lawak ni susah sebenarnya kita nak fikir. Dia actually kena mendalam sebab silap kan. Silap hari bulan kalau tak kena lawak dia, mungkin like sensitif dah orang akan marah. Jadi saya kena pilih satu lawak yang bersesuaian dengan keadaan semasa kan. Dan bersesuaian dengan peristiwa yang berlaku sekarang kan. Dan saya selitkan dengan lawak lah kan. Kira takkanlah komik lawak kita nak buat adegan serius pula, so tak kena lah kan. Jadi setakat yang saya fikir kan, untuk buat something yang lawak kan, dan science fiction, saya kata science fiction yang saya boleh fikirkan just alien itu Makhluk Asing kan. Kenapa tak buat lain? Kenapa tak buat makhluk lain ke, makhluk macam octopus ke apa ke? Alien comel octopus ke? Mana ada science fiction ni? Octopus tu dah macam like dah macam alam haiwan pula. So nanti akan lari daripada science fiction. Okay. Alien more to science fiction. Dia datang dengan spaceship kan, which is more advanced from us kan. Kita masih lagi berusaha nak menelurkan angkasa lepas, dia dah sampai sini dah. Yelah. Sebab itulah dia jadi pilihan pertama kan, alien. Walaupun kita sendiri tak ada macam dibuktikan kan oleh sains yang alien tu wujud. Just sighting kan, tapi still kan, dia menarik untuk dijadikan tema science fiction. Itulah. Okay lah, terima kasih banyak Ali kerana sudi menjawab soalan dan menyertai sesi live bersama Sejarah Redaksi. So saya akan explain sikit pasal saya punya komik pula. Look Scan Clear, macam saya describe tadi, saya menulis cerita ni atas saya punya observation. Sebab saya selalu tengok Facebook. So saya selalu macam observe like people suka like, people suka fame kan. Tapi what it takes to be famous. Banyak sacrifice lah, banyak pengorbanan lah perlu buat jadikan famous. So itulah inspirasi untuk komik Look Scan Clear lah. So komik ni bersiri secara 2 muka surat. So I don't think ada season 2, tapi kalau ada permintaan saya akan try lah buat untuk season 2. So that's it for our Sejarah Redaksi. So pada sesiapa yang nak submit, boleh hubungi di crystalcreativeenterprise@gmail.com. Dan any question, saya akan tengok dekat Facebook kalau ada question. Saya ada question. Ada question. Okay, silakan. In your opinion kamu rasa mana satu lagi penting, yang artwork atau dia punya writing? You mean what? Drawing or writing? Is it important? Yes. Oh, soalan ni sangat sensitif sebenarnya. Ramai orang cakap drawing more important, ramai orang cakap writing is important. Tapi bagi saya sebagai penulis kan, dan sebagai orang yang dah lama berkecimpung, tak adalah lama sangat, dalam 5 years kan, yang agak season jugalah dalam industri komik. Saya boleh cakap dua-dua penting. Because even your story good, you punya drawing tak good, orang pun dah malas nak baca. Jujur cakap, dekat orang sekarang ni memang malas baca. Dia lebih suka tengok picture, lebih suka tengok video, lebih suka tengok orang joget-joget dekat TikTok kan. So dua-dua tu penting. Tapi benda yang lagi penting, kalau dari pendapat saya lah, saya lebih more kepada story.
Bagi saya kalau lukisan pun just mediocre, kalau story okey, saya still boleh terima. Tapi kalau story ke laut, walaupun lukisan macam Michelangelo ke, macam Leonardo da Vinci ke, saya tetap reject. Sebab dia cakap useless nak tengok. Baik saya tengok lukisan dekat Perancis ke apa ke untuk drawing. Sebab komik ni adalah gabungan penceritaan dan juga gambar. Kan dia adalah part sebab saya master juga dalam bahagian komik. So saya belajar komik ni adalah gabungan teks dan gambar. So benda tu mesti seiring. When you seiring benda tu barulah jadi komik. Dan bila dua-dua successful, dia akan jadi successful lah. Itu pendapat saya lah. Tak tahulah pendapat orang lain macam mana kan. Ada orang macam autar-autar kadang-kadang lukisan stroke kena original. Stroke kena power. Ikut orang lah kan. Tapi apa yang penting kalau nak buat komik ke, nak jual komik ke, yang penting first pembaca. Kalau pembaca anda suka style apa macam mana pun, doesn't matter. Itu je saya nak cakap. Okay. Lukisan kiok ke, lukisan okey ke, cerita kiok, cerita okey, you punya fanbase okey, okey lah. Buy lah. Yang penting money masuk. Money tak masuk tak ada guna. Itu je lah. Pendapat saya ni sebab saya more kepada berniaga komik and macam tu lah. So pendapat saya mungkin berbeza lah dengan orang lain kan. Jangan ikut sangat kan. Sebab saya punya konsep more kepada bisnes. Macam tu lah. Kalau nak tanya orang lain-lain yang pro ni, memang dia go for drawing lah kan. Tapi drawing pun sampai bila? Kalau nak belajar anatomi tu sampai mati pun takkan khatamnya. Mesti tak perfect. Kim Jong Gi pun tak perfect. Kan? Itu je lah. Panjang pula cerita. Padahal Zoom ni 40 minit. Sekejap lagi kan ni pula. Itulah. So apa-apa pun kalau ada question boleh PM saya ke ataupun just put dalam ni lah. Post lah. So any other question? Tak ada pembaca tak ada nak komen apa-apa Komen sekarang komen. Saya just nak komen apa pada Azizi ataupun Kok Yau dia punya art memang awesome kan. Thank you. Puji. Thank you. Okay. Harap teruskanlah berkarya. Okay, thank you. Alah, Okay. lukisan orang yang puji tu pun lawa juga. Sama je. Yeah. Ingatlah tanya soalan berkedai babu kan benda kan. Ini ni sebenarnya season juga tau. Agak lukis agak berpengalaman lah sebenarnya. Tapi dia saja je hamba rendah diri. Bukan actually apa maksud saya? Ini sebenarnya bukan saya juga amateur juga sebenarnya. Tapi you punya lukisan melawak. Itu jujur lah saya cakap. Memang boleh buat kartun. Serius boleh buat animasi. Karena dulu masa saya buat komik kan saya cikgu punya pun ada tanya saya sama ada mau pergi Jepun sana tu mau further study kah mau pergi training kah. Saya juga pernah fikir mau pergi lah karena adik saya dia sekarang kat Jepun sana tu belajar. Terus sekarang you buat apa? Sekarang buat freelance dengan buat komik sambil belajar bahasa Jepun noh. You nak pergi Jepun lah ni. You nak further study kat Jepun lah. Ya boleh cakap macam tu. Tapi juga perlu tengok sekarang punya situasi macam mana dulu. Of course lah. Saya pun nak juga pergi Jepun tapi itulah situasi macam mana kan. Tapi sekarang kalau belajar online saja mah. So no problem. Ya, sekarang belajar online tapi disebabkan belajar online macam kekurangan sikit disiplin atau motivasi macam tu. Faham. Sebab bahan semua kat sana kan. So senang. Kalau pergi sana lagi senang. Lepas tu ada feel Jepun kan. I understand tak that one. Itulah. That's why saya punya cikgu bahasa Jepun dia cakap kalau kamu habis lukis, kamu guna bahasa Jepun untuk dialog dia. Tengok kamu sendiri okey atau tidak. Why not? Challenging. Why not if you can write Japan, you terus export ke Japan. Apa masalah dia? Okey je. Kan?
I also one day Yeah, I also want to translate to Japanese, tapi first I don't know Japanese, and secondly Japanese punya Ah. market agak tinggi lah kan. Sekarang ni pun tengoklah competition. Tapi saya rasa Jepun punya market mau cakap tinggi pun tidak lah, karena kat Jepun tu apa mereka suka ialah Ragut. kami guna cara mereka melukis manga untuk show, untuk mempamerkan kami punya budaya. Dia tidak pernah tengok budaya Malaysia dalam manga. Itu saja mereka mau. I see. Karena mereka selalu ada isekai ke apa ke. Tapi mereka tidak pernah tengok macam budaya Afrika, budaya Malaysia dalam manga punya form. Mereka tidak pernah tengok macam tu. Itu yang mereka mau actually. Ya, betul. I also heard memang diorang nak benda tu. Yes, sure. So, okay lah, all the best lah untuk Azizi ya. Semoga dapat berjaya jadi mangaka di Jepun lah. Tak tahu lah, saya pun tak tahu lah Jepun, saya nak try juga kan, tapi tak lah. Boleh try juga. Saya try pun jadi penulis saja. Okay lah, I think itu sajalah kot, since aku baca pun tak ada soalan nak tanya. So kita akhiri dengan wabillahi wa taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih semua yang menyertai live. Terima kasih. Thank you.